Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Pertama sekali, saya Selangor ingin ucapkan terima kasih kepada wakil-wakil media yang hadir di sidang media bagi mendapatkan maklumat terkini berhubung berhenti tugas noji rawatan air Sungai Semenyit dan Bukit Tamboi yang telah menyebabkan gangguan bekalan air tidak berjadual di empat wilayah melibatkan 274 kawasan dengan jumlah akaun sebanyak 709,000 bersamaan dengan 1.3 juta pengguna. Untuk makluman, loji rawatan air Sungai Semenyih telah mula beroperasi pada pagi tadi dan kestabilan proses rawatan air sedang dijalankan. Pengguna terawal akan mula mendapat bekalan air pada jam 12.30 malam ini. Air bersih ini akan melalui ujian kualiti dan kematuhan berdasarkan standard Kementerian Kesihatan Malaysia sebelum diadakan kepada pengguna. Pemulihan sepenuhnya dibahagikan kepada tiga kumpulan utama. Kumpulan pertama merangkumi 145 kawasan akan menerima bekalan air sepenuhnya pada jam 6 petang 7 Oktober 2020. Kumpulan kedua merangkumi 91 kawasan akan menerima bekalan air sepenuhnya pada jam 6 petang 8 Oktober 2020. Manakala kumpulan ketiga merangkumi 38 kawasan akan menerima bekalan air sepenuhnya pada jam 6 petang 9 Oktober 2020. Para pengguna disarankan untuk merujuk saluran komunikasi rasmi kami seperti aplikasi Air Selangor, Twitter, Facebook, Instagram dan laman sesawang www.airselangor.com untuk mendapatkan jadual pemulihan bekalan air. Air Selangor berharap para pengguna yang mendapat bekalan air akan menggunakan air secara berhemat bagi memastikan proses pemulihan berjalan lancar seperti yang dijadualkan. Air Selangor ingin mengambil peluang ini untuk merakamkan ucapan terima kasih kepada semua pihak yang terlibat, khususnya kepada syarikat-syarikat operator air dari negeri lain yang telah datang membantu Air Selangor. Rakan-rakan operator yang datang membantu adalah syarikat Air Melaka Berhad, Lembaga Air Perak, Syarikat Rakil SAJ Sdn Bhd dan Syarikat Air Negeri Sembilan.